Peringkat pertama kebakaran yang berlaku itu berjaya dipadam pada malam pertama malam kedua di mana malam Muhammad Adib terlibat ni uh, mereka tidak berjaya memadam api kerana crowd daripada orang yang merusuk itu menghalau ya yeah? menghalau bomba dengan kalau dalam uh, perbicaraan ketika uh, menyampaikan keterangan di mahkamah saksi-saksi menyatakan uh, rioters ataupun perusuh-perusuh ini menyebut bomba pergi balik jangan padam kebakaran sehingga berlakulah uh, insiden yang bukan eksiden insiden ke atas Muhammad Adib yang mana terus uh, beberapa pihak seperti menteri dalam negeri Ketua Polis Negara menyatakan adik dipukul Yang kata adik tidak dipukul ialah uh, Sami Kuil Kenyataan Sami Kuil itu bertentangan dengan kenyataan Menteri dan kenyataan Ketua Polis Pada pandangan saya, kenyataan Ketua Polis Negara dan kenyataan Menteri sudah pasti berasaskan kepada uh, Intel atau pemaklumat tetapi, apa yang dinyatakan oleh Sami Kuil adalah bersifat defensif. Kebetulan dengan itu, keluar. Orang yang dikata, uh, dikatakan uh, aksiden, langgar. Adik dilanggar, keluar. Uh, seorang ahli bomba, Muhammad Aziz, dia kata, orang yang dilanggar itu saya. Tak ada cerita apa-apa. Bukan adik. Jadi, Uh, pihak polis telah melakukan siasatan di bawah 307 kanun keseksaan. Tiba-tiba uh, mama adik meninggal. Semasa 307 pihak polis uh, di, uh, dalam uh, suat khabar dalam media masa yeah, menyebut siasatan telah selesai. Di mana terdapat 104 tangkapan telah dibuat. Empat orang didakwa dengan 307 kanun keseksaan Dengan kematian Muhammad Adik, 3 uh, siasatan baru dibuka di bawah 302. Malangnya, empat orang yang disiasat itu dilepaskan dengan jaminan polis. Di bawah 307, hukumannya adalah lebih ringan, tidak melibatkan hukuman bunuh. 302 melibatkan hukuman gantung sampai mati jika didapati bersalah. Namun, empat orang tadi dibebaskan dengan jaminan polis walaupun disiasat di bawah 302 uh, kanun keseksaan. Dengan hukuman yang lebih berat dia dibebaskan. Polis uh, ketua polis negara menyatakan siasatan di bawah 302 selesai. Maka paper ataupun Uh, dokumen berkaitan dengan siasatan itu diserahkan kepada pihak pendakwaan di bawah Jabatan Peguam Negara. Malangnya peguam negara telah menyatakan mereka berpendapat kematian Muhammad Adib tidak dapat dipastikan disebabkan oleh apa. Sebab itu dilakukan inquest. Di mana inquest adalah satu proceeding di bawah eh uh, CPC dan juga uh, Kanun Keseksaan Suatu proseding Untuk mengetahui apakah Punca kematian Sebenarnya bukan punca kematian sajalah uh, Inquest boleh berlaku Dalam apa-apa Kes di mana uh, Tidak terdapat bukti Dalam menentukan satu-satu itu uh, Kejadian itu Apa sebabnya, kosnya ya jadi dalam kes ini kos kematian ya jadi yang minta diadakan inquest ialah peguam negara